Beginilah suasananya pendaftaran semasa slim berlangsung selama 2 hari di PWTC. Saya datang dah lambat. Oh yes, jadi berarti big time. Thank you very much, thank you very much. Hari pertama saya akan bagi you check. Check itu tarikhnya boleh sah pada 31 hari bulan. Clear? 1 million ringgit. Kali 9, 31 hari. 1 million offer. Ataupun, you boleh kerja, I bayar you 1 sen sehari, tapi setiap hari dia berganda dulu. So next day you get 2, and the next day you can get 4 dan sebagainya. Option A, 1 million. Option B, 1 cent a day yang digandakan every day. Which one do you choose? A or B? A, some people say B. B, A. A, 1 million. 1 million right now or B? B. Okay, let's see. Kalau you dapat, you ambil 1 million lagi, best bila jadi jutawan dalam kursus. Confirm you get $1 million. Congratulations, you're all millionaires. Tapi let's say, kalau kita ambil 1 sen sehari, let's see what happens. So you take 1 cent a day, day 1 you dapat 1 sen, betul? Day 2, you get 2 cents. Day 3, you get 4 cents, digandakan. Day 4, yeah, then you get day 4, you get 8 cents. 4 hari kerja, 8 cents. Okay, and then what you do? Day 5, there you go. Day 5, you get 16 cents. I'm going to go fast. Day 7, 64 cents. Day 8, day 9, day 10, day 11, day 12, day 13, day 14, day 15. 15 hari bekerja, you are paid 327 ringgit. Want to go people? Day 17, day 18, day 19, day 20, you dapat 5,242 ringgit dalam masa 20 hari bekerja. Kita tinggal lagi 10 hari. Day 21, 10,000. 22, 20,000. 23, 24, 25, baru 167,000, yang tu 1 juta. You got 4 more days to work. Day 26, 335,000. Day 27, 671,000. Now, masih belum millionaire, kita ada lagi tinggal berapa hari? 4 days. Day 28, you pecah 1.3 million, you dah dapat lebih daripada yang 1 juta, betul? By check out what happened in 3 days. 29, you get 2.68 million. Day 30, you get 5.3 million. Day 31, bang. Okay, day 31, you will get what? 10,737,000. Apakah message di sebalik ini? Start thinking about compound returns. Apa jua kita buat, kita jangan fikir jangka masa pendek saja. The future belongs to those people who wait and mature. Bila you grow big time. Kalau betul-betul senario tadi kan, 1 sen dengan cek 1 juta. Kadang-kadang logik kita tahu bahawa yang 1 juta, 1 sen tu lebih lumayan, tapi 1 juta tu memandang tu. Betul ke? Some people may still make the same goddamn mistakes. 10 million and 1 million, there is 10 times more return for those people who wait. It's called delayed gratification. Ada beberapa prinsipal yang akan saya ulang balik bagi mereka yang tadi attend, you dah tahu, tapi saya nak ulang sikit. Nombor, ada 5 perkara yang akan menentukan bahawa ia akan berjaya atau tidak. Nombor 1 ialah get comfortable with discomfort. Biasakan diri dengan keadaan tidak selesa. Selagi kita tidak selesa, kita sedang berkembang dan we are doing well. Saya harap hidup you adalah penuh dengan ketidakselesaan. Because as long as you're uncomfortable, you are growing, alright? Next one, delayed gratification. Kita tangguhkan kepuasan yang serta-merta.
Tahu tak kenapa orang pergi kat McDonald's atau pergi ke Burger King? Tahu tak kenapa? Because instant gratification. You give 10 ringgit, you get a meal. Consistent. Laju tak? Laju. Memang laju. Tapi berkhasiat tak? Sihat. So best thing is kita beli barang-barang dapur, balik rumah masak slowly. Mengambil masa untuk menyediakan makanan tapi lebih berkhasiat, betul? Tapi yep, people go for McDonald's. Why? Instant gratification. Kenapa orang pakai ATM card? Kenapa people pakai credit card? Pakai swipe saja. Instant. Mereka yang hisap rokok, siapa yang rokok ni kat sini? Ada yang hisap rokok? Bila lagi? Dahlah cukup lah tu bang. Dah cukup dah merokok tu. Kerajaan, amaran kerajaan, merokok itu membahayakan ni. Dah tulis dah kat kotak tu, pasal apa? Pasal bila disedut tu kan, rasa nikmat dia lebih tinggi daripada sakit. Jadi dia akan tetap hisap rokok. Pada hari sakit tu lebih tinggi daripada nikmat, dia akan berhenti. Tapi question dia adalah, adakah itu dah terlambat? Yang ni yang kamu tambah terbaru. Ah, ini degree ke diploma? Degree. Degree in? Customer service. Customer service. Okay, you ada bawa kopi IC dengan kopi IC, kopi degree. Agak apa boleh sih ada senggol. Inilah gambarnya Datuk Seri Najib Tun Razak semasa SLIM berlangsung selama 2 hari PCC. Which one are you? Ini kisah. Apa foto? 01 011 11 66 123 8 95 98. Lagi sekali. Silap. Ya, 011 123 9592. Bagaimana?